Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadana syahran litazkiyatin nufusi wa tahdhibil arwah liyurabbiya fihi azaimal mu'minin wa liyanhada fihi bisufufil mujahidin wa dhalika huwal fawzul azim. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma hidayatan lis-shawab amma ba'd. Para penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, alhamdulillah bertemu kita lagi pada kali ini dalam siri Mutiara Hati, dalam suasana kita ini berada di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak yang penuh dengan keberkatan dan rahmat Allah Ta'ala serta ganjaran yang berlipat kali ganda. Mudah-mudahan kita ini semua Allah Ta'ala bantu untuk merebut kelebihan yang Allah Ta'ala turunkan dalam bulan ini, dan Allah Ta'ala keluarkan kita ini ke penghujungnya jika Allah izinkan, mudah-mudahan dengan mendapat rahmat serta keampunan Allah dan juga pembebasan daripada api neraka Jahannam. Para penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah, untuk siri pada kali ini kita ni hendak bercakap mengenai dengan Qiyamul Lail ataupun tentang keutamaan dan kelebihan melakukan solat malam atau biasa kita sebut sebagai Qiyamul Lail. Kalau kita lihat dalam Al-Quran, dalam surah Isra, Allah ada menyebutkan dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka 'asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Yang mafhumnya, dan daripada sebahagian waktu malam itu lakukanlah tahajud olehmu wahai Muhammad sebagai satu nilai tambah bagimu. Mudah-mudahan nanti kelak Allah akan membangkitkanmu pada hari kiamat pada satu makam dan kedudukan yang terpuji. Jadi jelas melalui ayat ini menganjurkan tentang keutamaan dan kelebihan untuk kita ini melakukan solat malam atau biasa disebut sebagai Qiyamul Lail. Qiyamul Lail ini berbeza sedikitlah daripada sembahyang sunat tarawih atau witir yang biasa kita lakukan. Itu juga ada sembahyang malam, tetapi ia ada sembahyang malam yang dikhususkan hanya pada bulan Ramadan Al-Mubarak. Adapun sembahyang malam yang hendak kita dibincangkan ini ialah mengenai dengan sembahyang malam yang kita lakukan pada sepertiga terakhir daripada waktu malam, atau biasa kita sebut sebagai sembahyang sunat tahajud atau beberapa sembahyang sunat lain yang kita ni lakukan di dalamnya. Jadi kalau kita melihat keutamaan dan kelebihan sembahyang sunat malam ini, dalam hadis Nabi SAW lagi ada disebutkan, afdalus salati ba'da salatil maktubah salatul lail. Yang maksudnya sebaik-baik sembahyang selepas daripada sembahyang fardu 5 waktu ialah sembahyang yang dilakukan pada waktu malam, yakni sembahyang tahajud. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam firman-Nya dalam surah As-Sajdah, memuji akan kelebihan yang diperolehi oleh orang yang melakukan sembahyang sunat malam ataupun tahajud ini, sebagaimana firman-Nya pada ayat yang ke-16 dan yang ke-17 dalam surah As-Sajdah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Mereka itu
mengangkat punggung mereka daripada tempat tidur mereka. Artinya ia sanggup bangun, mengangkat punggungnya daripada tempat tidur. Di ketika waktu itu adalah waktu yang paling nyaman untuk tidur. Tapi ia sanggup bangun dengan mengangkat punggungnya. Kenapa? Untuk ia berdoa kepada Tuhannya dengan perasaan takut dan penuh harapan. Dan mereka itu juga menafkahkan sebahagian daripada rezeki yang kami kurniakan kepada mereka itu. Seorang pun tidak mengetahui apa yang disembunyikan untuk mereka itu, yakni bermacam-macam nikmat yang akan mereka perolehi, yang menyedapkan pandangan mata sebagai balasan terhadap apa yang telah pun mereka kerjakan. Jadi, kalau kita melihat dalam ayat ini, kekuatan untuk bangun malam itu bukanlah suatu perkara yang mudah. Karena orang yang kuat itu bukanlah orang yang kuat secara fizikal ataupun tenaganya. Kuat berkelahi, kuat menumbuk, kuat mengangkat basi dan segala macam, menarik kereta dan apa. Tetapi yang kuat itu ialah siapa yang sanggup untuk meringankan punggungnya di ketika ia sedang tidur untuk bangun pada sepertiga daripada waktu malam. Itulah orang yang paling kuat di sisi Allah, yang akan mendapat ganjaran yang bermacam-macam, yang akan menyedapkan qurrata a'yun, kata Allah, menyedapkan pandangan mata bis dia itu kelak pada hari kiamat. Kenapa? Sebab orang yang bangun malam ini, apabila kita tidur sebenarnya, dalam hadis Nabi SAW diceritakan, kita ni tidur itu dalam keadaan kita ni diikat oleh 3 tali syaitan. Tali yang pertama ialah ketika kita tidur. Bila kita bangun, bermakna satu tali itu telah pun putus. Kemudian apabila kita ni berwuduk, maka tali ikatan syaitan yang kedua pun putus. Dan apabila kita sembahyang, itu bertahajud dan sebagainya, daripada sembahyang sunat, maka tali ketiga pun putus daripada ikatan syaitan itu. Sebab itulah kadang-kadang ada orang yang ia hanya bangun tetapi ia tidur balik. Kenapa? Kerana ia hanya berjaya memutuskan satu tali syaitan, sedangkan yang 2 lagi masih mengikatnya. Ada juga orang yang bangun, kemudian ia kejamban, tetapi hanya untuk mengqada hajat. Selepas selesai mengqada hajatnya, ia membuang air kecil umpamanya, kemudian ia tidur semula. Kenapa? Kerana tali ikatan yang sebenarnya ketiga-tiga itu masih belum dapat diputuskan. So itu ia bukanlah sesuatu perkara yang mudah. Tetapi inilah keberuntungan yang akan diperolehi apabila ia bertemu dengan Allah kelak pada hari kiamat. Dalam hadis daripada Asma bin Yazid radhiyallahu anha, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina yawm al-qiyamah, jaa'a munadin fanada bi sautin yasma'ul khalaiq." Nanti apabila dikumpulkan oleh Allah semua manusia daripada yang pertama hingga yang penghabisan pada hari kiamat, maka akan adalah satu suara yang akan berseru memanggil dengan suara yang boleh didengar oleh sekalian makhluk. Apa yang hendak dikatakannya? Ia bertanya, di manakah dia orang-orang yang dulu ketika hidup di dunia sanggup untuk mengangkat punggungnya di ketika manusia lain sedang tidur? Artinya, mana bis dia yang sanggup untuk bangun malam buat qiyam, sedangkan ketika itu orang lain sudah masih lagi dalam keadaan nyaman tidur. Maka bangunlah mereka itu. Bangunlah mereka itu.
yakni yang melakukan qiyam ketika ia hidup di dunia, wahum qalil, sedangkan bilangan mereka itu adalah amat sedikit. Inilah hakikatnya. Untuk bangun malam itu bukan suatu perkara yang mudah. Karena itulah Ketannya ini patut bersyukur. Kerana di antara salah satu daripada sunat berpuasa itu ialah adanya makan sahur. Kadang-kadang kita ni mahu bangun itu bukan kerana untuk bangun tahajud. Tetapi kita ni mahu bangun malam kerana kita ni hendak sahur. Takut lapar pada keesokan paginya atau keesokan harinya. Maka dengan kesempatan kita ni dapat melakukan sahur itu, maka carilah juga kesempatan untuk kita ni membuat sembahyang tahajud walau cuma dengan nilai 2 rakaat yang rasanya indah sampailah lebih daripada 5 minit untuk kita ni membuat. Artinya dua-dua kita dapat, sahur kita dapat, tahajud pun kita dapat dalam suasana kita ni berada dalam bulan Ramadan al-Mubarak ini. Pohonlah rahmat Allah, pohonlah keampunan Allah, pohonkanlah segala hajat kita ni untuk kita ni minta ditunaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, khususnya mendapat rahmat serta redanya dan keampunannya serta pembebasan daripada api neraka Jahannam dalam bulan Ramadan, yang doa kita ni mudah-mudahan adalah di antara waktu yang paling mustajab dan mudah diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah akan membantu kita ni untuk berbuat amal saleh, bukan hanya dalam bulan Ramadan ini untuk berqiyam. Mudah-mudahan akan dapat kita teruskan sebagai kesinambungan yang berterusan hinggalah selepas keluar daripada Ramadan dan juga sampailah ke penghujung kehidupan kita nanti, insya-Allah birahmatihi wa karamihi ya arhamar rahimin. Maka sekian dulu yang sempat untuk kita kongsikan dengan bis kita. Mudah-mudahan kita ni sentiasa dalam pemeliharaan dan perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Bertemu lagi dalam siri yang akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.